Kak ni. Okey Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Ada keluar tak kat atas skrin awak tu dia tulis record? Ada oh, di sini. Ada. ada. Okey kalau gitu memang dia record lah kan? Okay, jom kita share skrin. Sekejap. Kat mana nak share? Kita pakai. Sekejap eh. Oh ni. keluar lagi kat Windows. Ini Okey. Okay, ada keluar tak? Pak ada. Okey. Alright, so kita pergi kat sini. Uh, apa yang waktu lepas pandang selalunya kat sini eh. Okay, kalau dalam part dua ni kita ada belajar tentang chemical properties tau. Chemical properties tu yang melibatkan reactions reaksi, uh, reactions apa tu asid dengan alkali yang guna uh, kalau asid kita pakai asid lah kalau alkali kita pakai alkalilah. So dalam chemical properties of acid ni dia ada tiga. Tiga reactions yang awak kena hafal. Apakah produk dia? Reaction dia tentang apa? Tengok sini ada tiga. Tapi ni dia buat dalam bentuk ayat kan? Jom kita pergi kat dalam bentuk chemical formula lah equations mungkin lagi nampak. Okey ini. Pertama sekali teacher nak pergi kat sini dulu. Sekejap jæ. Okey, acid react with reactive metal. Yang mana reactive metal ni teacher bagi tahu dah kena tahu iaitu mas kan. Magnesium, aluminium dengan zinc sahaja. Okey, bila mana awak jumpa je reactive metal uh, react dengan acid mesti hasilkan salt plus hydrogen gas. Hydrogen gas kena buat dalam H2. Jangan buat H sahaja. Nanti semua akan jadi salah equation awak tu. Kan mesti dia akan cakap write the balance chemical equations lah kan. Biasa soalan suka tanya macam tu. Kalau chemical formula dah salah. Semua akan jadi salah eh. Okay then tengok sini. Uh, contoh metal, acid dapat sort dengan hydrogen. Hydrogen ditulis kan tapi hydrogen gas kan H2 dia tak boleh berdiri seorang-seorang jadi H sahaja. Okay. Ni adalah skema jawapan teacher buat untuk form 5 ni tau. Kalau lah form 5 ada tanya, uh, ada tak nota-nota yang teacher Nazira tak uh, bagi kat ni kan? Uh, sebenarnya sama je. Form 5 dengan form 4 semua nota teacher bagi sama je. Tak ada yang lebih tak ada yang kurang eh. Uh, dia orang risau takut teacher terlebih bagi kat form 4 je. tak ada. Okay. Tengok kat sini eh. Uh, siapa yang boleh jawab tu tolong jawab lah. Uh, ni teacher dah buka skema jawapan kan? Ah, uh, ke dah jawab kan hari tu kan? Okey ni. So let's say lah awak diberi magnesium dengan asid. So magnesium ni adalah terdiri daripada uh, reaktif metal lah kan? Mas tadi tu kan? So dia mesti menghasilkan salt dengan hidrogen. So awak kena fikirlah macam mana nak cari salt dia tu kan? Awak kena tahu dah. Ha, uh, ni magnesium react dengan nitrate so hidrogen kat sini akan jadi H2. Samalah juga yang ini dengan yang ini kan? Okay. So bila ada bila ada production of gas, gas yang keluar tu kalau hidrogen colourless. warna dia colourless. Okey dia ada yang berwarna, ada gas yang berwarna, ada gas yang tak ada warna. Uh, kalau berwarna tu kita tak perlukan kita kita boleh detect lah itu memang colour tu uh, memang gas tu kan. Tapi yang colourless ni banyak. ada uh, carbon dioxide, oksigen semua colourless. Macam mana kita nak confirmkan yang ini hidrogen? Tak boleh cakap secara teori saja, kita kena proof betul ke ni hidrogen? Sebab itulah keluarnya chemical test. Untuk kita test kehadiran gas tu gas apa. Kita nak verify, kita nak sahkan gas tu gas apa. Okay. So seterusnya apa dia kat sini? Ha, ni. Uh, contoh lah, ni contoh soalan lah kan. Describe one chemical test. Okay. Kalau biasanya uh, ini adalah soalan AC. Sebab tu dia jadi panjang. Kena start dulu for berapa. Ha, uh, ni cara nak jawab lah ni. Uh, chemical test eh. Uh, chemical test ni mesti untuk gas. Uh, setakat ni memang untuk gas lah yang awak belajar lah setakat ni. Nanti dah pergi jauh sikit ada banyak chemical test kan. Okay. So nanti kalau keluarlah soalan dalam structure, uh, suruh awak describe chemical test, uh, jawapan dua markah, tiga markah je. So bila dua tiga markah je tak perlulah bagi tahu step dia nak buat apa nak buat apa kan untuk hasilkan gas tu. Awak buat teknik untuk describe cara nak test untuk gas tu sahaja. Tengok sini. Ni adalah satu dengan dua ni adalah cara untuk kita react kan. Ha, acid tambahkan dengan reactkan dengan uh, metal. Ha, itu kita kira daripada kalau lah soalan ni enam markah. Ha, so kena kiralah kenapa kena tulislah step daripada awal hingga akhir. Tapi bila structure takkan sampai uh, enam markah kan kalau bahagian B tu. So dia dalam dua tiga markah. So nak start kat mana start kat sini. Ah, ha, ini. Okey, kalau pergi kat nota ada kertas, okey kita tengok ada kertas kat dalam nota teacher ni ada sebenarnya. Lama, kena kertas kan. Kertas sikit. Kat mana teacher letak? Teacher ada bagi tahu page hari tu kan, page. Page berapa hari tu teacher bagi kan? So minta awak tengok page 27 kot. Sebab dalam kotak tak ada. Uh, tak ada tunjuk secara direct lah. Awak kena cari. Ah yes, betul lah yang ni. Ha ini. Ni. Ni cara kita nak test. Kalau yang ini untuk hidrogen. Hidrogen gas. Yang ini untuk carbon dioxide gas. Eh? Okey, macam mana kita nak cakap. Macam mana kita nak describe yang ini. Put. Okay, teacher bagi kat bawah ni eh, ya, sebab ada pilihan jawapan yang boleh buat. Okay. Uh, chemical test for hydrogen. Okay. Satu, boleh cakap place, tempatkan ataupun put. Okay. Jangan guna perkataan use. Use salah. Guna. Tapi guna tu cara macam mana. Kita kita nak lagi spesifik. Eh? Place ataupun letakkan put. The burning. Teacher suka pakai burning. Eh? Burning wooden splinter into the tambah sikit mouth of the test tube. Ah ha, macam tu. Okay. Then apa yang akan berlaku selepas awak letak uh, burning wooden splinter tu yang ada nyalaan tu kan? Uh, kayu lidi yang ada nyalaan tu. Apa yang akan berlaku? Dia akan bunyi ni. Pop. Pop sound is produced ataupun heard pun bolehlah kedengaran kan. Means that hydrogen gas is produced. Full mark. Yang kita nak pop sound. Okay eh. Sini so, je yang teacher terima as jawapan. Kalau Kalaulah reaction tu melibatkan hydrogen gas lah. Awak kena tengok lah. Awak kena tengok lah. Reaction tu tentang apa. Okey, kalau dari segi gambarnya kalau nampak gambar tu keluar macam ni, maknanya ini untuk hidrogen gas. Satu lagi, oksigen pun sama juga, cuma kita pakai jenis wooden splinter yang lain. Awak oh, dah belajar dalam sains sebenarnya. Ha, kalau kalau oksigen, untuk kita test kehadiran oksigen sama ada betul ke reaksi sini menghasilkan oksigen, kita kena pakai yang glowing. Bila yang glowing ada bara tu, nanti dia menyala balik baraan tu kan. Kalau ini pula, yang ini kita pakai burning ataupun yang ada api tu kan, yang ada uh, lighted wooden splinter tu apa akan jadi dia akan terpadam. Bila terpadam tu dia akan bunyi pop sound yang sangat kuat lah. Kita boleh dengar lah tak ada kuat sangat sampai bergegur bangunan tu tak ada lah. Pop sound tu bunyi lah. Okay. So pop sound ni memang khas untuk uh, hydrogen gas. Okay so lagi satu apa lagi reactions yang menghasilkan um, gas. Okay kalau yang ni kan acid dengan base kan. Acid base so apa any akal, apa akal yang awak boleh guna tu. Base ni kalau react dengan acid dapat So and water ini adalah neutralization reaction. So dia tak ada menghasilkan gas pun kan. So that's why dia tak ada chemical test. Tak ada. Ha, sampai situ je lah. Salt dengan water tu je lah. Okay eh. So ni skema jawapan dia kan. Okay next satu lagi chemical properties ada tiga kan untuk acid ni. Satu lagi adalah acid react with metal carbonate. Okay bila metal carbonate dia mesti carbonate tu boleh menghasilkan carbon dioxide gas. Yes. So kena ingat lah produk dia apa. Kita ada salt, kita ada water, tambah lagi satu carbon dioxide, gas. Okay, kenapa dia ada chemical test? Sebabnya carbon dioxide ni colourless gas. Awak boleh je, uh, orang boleh je tanya awak, ya ke tipulah carbon dioxide? Tadi hidrogen yang kita buat pun colourless juga. Macam mana awak tahu ni carbon dioxide kan? Eh? Awak pun cakap, dia teori cakap macam tu? Ah, tak boleh. Tak boleh cakap macam tu, kita kena proof kan? Adakah betul ini carbon dioxide? So kita akan keluar dengan satu chemical test yang menggunakan ini eh, Ah ni gambar ni. Ah ni ini adalah chemical test yang khas untuk carbon dioxide sahaja untuk kita tahu. Carbon dioxide betul ke reaction ni menghasilkan carbon menghasilkan carbon dioxide atau tidak menghasilkan carbon dioxide. Ah inilah kita ah, nak provekan dia. Okay. Eh? Alright. So let's say awak dapat acid dengan metal carbonic. Okay. And then akan ada reaction kat sini kan. So yang akan keluar adalah CO2 eh. CO2 pun keluar. Keluar kat deli ni nama dia delivery tube. Ha, yang menyambungkan antara uh, test tube ni dengan test tube ni lah. Okey. So dalam ni kalau carbon dioxide nak pakai apa? Lime water. Ha, lime water ni jangan salah faham pula. Nanti kadang ada teacher kata syuri tolong minta kat lab assistant ah, lime water. Syuri pun ingat lime water air limau dia pun pergi minta air limau. Ha, tolong ya jaga air teacher eh. Air limau ni bukan ya. Lime ni adalah air kapur. Okey air kapur. Ha, jangan tambah pula kat belakang air kapur barus ke kapur sirih ke tak ada eh. Air kapur. Air kapur tu khas untuk kita test untuk carbon dioxide. Air kapur tu asal-asal dia -asal warna apa? Ini. Colorless. Ha, so macam mana kita nak tahu carbon dioxide tu terhasil ke tak terhasil ke? Colorless Color of eye kapur tu Akan berubah menjadi cloudy Keruh Keruh eh uh, Ataupun ni ni ini ni ha? lah dia So apakah Jawapan yang tepat Teacher boleh terima Ni ini? Kalau dia kata Describe chemical test lah uh, Okay eh So Teacher buat kat bawah ni Sebab ada perkataan Yang kita boleh terima eh Selain flow tu Flow Channel Or deliver. Boleh. The gas into uh, the gas through tambah sikit the delivery tube into test tube, yang ini tak lengkap sangat containing Containing tu ejaan tu salah Containing Oh eja lah Lime water uh, Tulisan doktor kan uh, Flow channel deliver the gas Through the delivery tube Into the test tube Containing lime water uh, Sekarang ni teacher tak stresskan lagi tau Cara menjawab ni Teacher bagi jawapan yang bagi nampak sikit Macam mana nak jawab uh, yang Kalau pergi kat tahap yang macam form 5 tu uh, Kenapa kena jawab macam ni Ada sebab dia Okay eh Alright so what happen kalau awak dah flow gas tu masuk ke dalam test tube yang ada line water so bagi tahu result dia apa cakaplah the gas turns line water into cloudy cloudy boleh chalky boleh milky boleh tapi so, skema jawapan suka perkataan cloudy uh, okay nombor dua kan nombor dua nak cakap macam mana boleh cakap gini juga the line water, water turns cloudy uh, boleh Okay. Uh, macam tu. Okay. ah macam ni lah eh. Uh, ingat eh yang dalam ni lime water. Lime water. Lime water. Uh, air kapur. Okay, ada soalan tak? Okay tak? Okay. Okay teacher. Okay teacher. Oh, yeah. So itulah dia eh. Kalau kata teacher tak tak sentuh yang ni, teacher dah sentuh eh untuk revision ni. So tengok baliklah, macam mana nak jawab tu. Uh, untuk chemical properties of acid ada dua sahaja yang kita belajar lah. Untuk chemical test iaitu hydrogen untuk hydrogen. Dan juga untuk uh, carbon dioxide. Okay. Uh, so tapi bila dah pergi kat 6.10 banyak chemical test yang kita belajar nanti eh. Hmm, cuma nanti banyak tapi kena ni lah. Kena rajin buat latihan. Okay dah habis dah untuk revision. Untuk exam. Kalau anda kata rasa macam nak nak na nak revise balik tengok baliklah video yang teacher post kat awak tu. Ha, yang pasal revision tu kan ya. Semua boleh tengok kat situlah. Okey, yang lain-lain tu awak buatlah revision awak sendiri. Okey, so sekarang kita dah pergi kepada 6.9 preparations of sub. Okey, ha, kita kena teruskanlah takkan kita nak tunggu pula kan. Sebab tajuk ni panjang kan. Nak tunggu sampai habis exam baru nak masuk yang ni lambatlah. Okay, preparations of salt rasanya dah banyak kali dah kita kita mana dah gambar tu? Oh kat bawah. Kita dah buat teacher dah ulang banyak kali dah lah explain pasal tentang cara nak sediakan uh, soluble salt kan. Okay eh. Tengok sini. Kat mana ni? Sekejap mana gambar preparations of soluble salt tu? Ayuh, kejap eh teacher cari. Ah, ini. Okay. Kita nak pergi soalan AC eh. Macam kabur sikit kan. Tak apalah. Okay. soalan level Kalau Kalaulah awak dah hafal table yang ini. Table yang ini. Nah yang ini kan. So tak ada masalah sebenarnya awak nak awak nak fikir preparation of sort yang sesuai untuk SOC tu. Okay. Andai kata soalan bagi prepare uh, SOC and ECL So pertama sekali nak kena tahu apa? Identify dulu NaCl ni adalah soluble salt ke insoluble salt. And then juga adakah dia dia terdiri daripada golongan anak tu ke bukan anak. Okey, pertama sekali tengok sini. NaCl. Okey, NaCl ni adakah dia soluble ataupun insoluble awak pun kena la ingat balik apa yang awal tu. So ni Cl kan? So Cl cik pah. Ni tercajar tu. Pah ni hanya pah saja yang insoluble. Uh, PAH tu apa? P uh, stand for PB. A stand for silver, AG kan. Manakala H tu adalah untuk mercury, HG. Okay, insoluble. So maknanya selain daripada PAH tu, semuanya soluble. Bagilah dia apa-apa pun, mesti dia so soluble. Magnesium, chloride ke zinc, asalkan dia bukan PAH, bukan PB, bukan AG, bukannya mercury. Okay, bila kita tahu, so kita tahu lah sini NACL adalah soluble, soluble. So, bila kita tahu ini soluble salt, salt boleh abaikan yang ini. Ha, abaikan yang itu. Okey, pergi kat soluble salt pula. Dia, kita ni kena kecilkan skop dari besar, kecil, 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 kecil macam tu. Ha, ni lah soluble, ha, lah salt eh, dia memang macam tu. Okey, soluble salt pula terbahagi kepada dua keadaan kan, dua cara kan. Satu yang ada, anak. Salt yang ada anak, ada ammonium, ada sodium, ada potassium tu, maka kena pakai step yang ini. Okey, kalau selain daripada tu, klorat yang selain daripada tu contohnya magnesium klorat, uh, aluminium klorat, apa lagi kalsium klorat, banyak lagi lah kan banyak metal, ferrum klorat, iron klorat semua tu. So pakai yang ini, ha, yang bukan untuk anak. So an antaranya apa? Tiga benda ni lah. Tiga reaction ni lah boleh pakai untuk prepare. Okay, so since ini adalah NaCl, so ni adalah sodium. Sodium ni nak prepare dia mesti yang anak tu. Yang menggunakan dua kali titration. Ha. Okay. Dua kali titration. So titration ni sesuai untuk kita buat neutralization reactions kan. Acid. Acid tambah dengan base ataupun alkali lah. Kita selalu pakai alkali kan dalam reaction kita. Menghasilkan salt plus water. So daripada ni yang kita tahu NACL ni macam mana kita nak suggest kita nak tahu reaktor apa yang kita pakai. Boleh daripada salt yang dia bagi tu kita boleh tentukan kita nak pakai apa. Okey, contohnya asid. Asid paling mudah nak nak tahu pakai asid apa sebab tengok pada yang hujung-hujung ni. Sok ni adalah sok kloride kan? So kloride tu datang daripada asid KCl. Confirm. Tak asid lain dah yang ada Cl kat hujung kat, kat anion dia tu kan? So akali ni. Okey, akali ni ingatlah yang ada O yang ada hydroxide tu. Ha, okay. So sekarang ni kita nak tinggal NA je kan nak dapatkan nak dapatkan sock habi bateri ke pen teachernya? NaCl kan ha, so CL dah ada kat sini dah NA ni dari daripada mana nak dapatkan NaCl ni daripada akal ha kalau kata awak blur kan sebab awak tak buat praktis lagi kalau awak sendiri awak fikir awak praktis oh macam ni oh macam tu ha okay, so teacher lebih suka pakai hydroxide biasakan diri pakai hydroxide je O ni O oh, ni kadang-kadang ada kat sini. Ha, so biasa pakai hydroxide lah eh. Ha, okay eh. So dapatlah NaCl tambah water. Daripada sini awak boleh buat step awak sendiri. Ha, tu kata kena kecilkan skop, kecilkan skop, kecilkan skop. Okay, sekarang ni kita nak pergi cara menjawab AC. Sekejap eh. Kita pergi dulu kat sini yang basic dulu sebelum nak pergi ni. Ha, tengok sini. Ni latihan yang teacher bagi ni untuk awak praktiskan substance nak nak untuk cadangkan uh, reaktan apa nak pakai. Contohnya kita pergi satu-satulah kita pergi kat sini dulu. Okey nanti uh, baru pergi kat step. Kita pergi kat latihan ni dulu. Acid react with alkali Ni untuk anak lah kan. Untuk prepare sok yang ada anak lah. Selalu Sol besok yang ada anak. Okey pergi kat A. Okey kita nak hasilkan kita nak hasilkan reaktor um, K nitrate kan. Okay, potassium nitrate. So dia mesti daripada asid dengan alkali lah. Uh, sebabnya potassium tu ada kat sini. Uh, Okey sekarang dia dah bagi alkali kat kita KOH. Asid apa yang sesuai untuk hasilkan potassium nitrate? Hmm. Siapa nak jawab? Asid apakah yang sesuai untuk kita hasilkan potassium nitrate? nitrate acid Siapa tu? Nazim Nazim eh? Slow suara. Ha ah, ni dalam Teams. Nitrate acid. Nitric acid lah sebabnya nitrate kat belakang ni. Teacher bagi tahu kan apa-apa yang kat belakang tu anion anion kat belakang tu dia kan macam ni. KCl contoh. Macam mana nak hasilkan KCl ni? Tahu tengok acid dulu. dulu Acid kita nak tahu acid tu tengok daripada ni anion kat belakang tu. Kalau Cl HCl. Kalau nitrate kalau nitrate, HNO3 nitric acid. Ah, uh, tu kata kena praktis. Okey, uh, B pula B dulu. Okey, B ni kenapa pakai acid dengan alkali reactions eh? Sebabnya dia ada anak. Kita hasilkan salt yang ada sodium. Sodium tu. Okey, sodium sulfate. So sodium sulfate pertama kita tahu asid apa dia pakai? Sulfuric acid. Tapi alkali apa yang dia pakai untuk dapatkan sodium uh, sodium sulfate ni? And AOH. Okay, and AOH react dengan sulfuric acid dapatlah sodium sulfate. Okay, ni pula C. Ha, C. Ha, okay, ni. Ammonium chloride. Teacher kata dah kalau ammonium ni mesti datang daripada ammonia aqueous. Ha, macam mana nak jawab ni? Awak boleh buat gini. So ni taulah kan Cl ni daripada AcCl. So tu yang ni ammonium ni datang daripada mana? Awak buat sini. NH3 dalam kurungan aqueous. Kena kena buat ke AQ tu? Yes. Sebab apa eh? Kalau tinggal macam ni je NH3 sahaja. NH3 ni pemeriksa boleh katakan oh mungkin dia masukkan gas. Gas salah lah. Tak ada ammonium lah. Ha. NH3 ni boleh hasilkan ammonium hanya bila dia dalam keadaan aqueous sahaja. Dia dissolve dalam air. Barulah terhasilnya ammonium ion tu. So kena hati-hati kat sini. Kena buat ammonia. Ammonia aqueous. Ha. Comel sikit. Okay. Tolong eh salinlah jawapan ni. And then D pula. Okay D. Ha. Ni langsung tak beritahu apa-apa. Siapa nak tolong jawab? Tolong teacher jawab. D ni apa yang sesuai untuk hasilkan KCL? Ha, cepat. Ha, ada tak nak jawab kan? Sebab right, volunteer. S-A-N-N. -E -N. Siapa tu? Nazim. Nazim eh? Ah. Okay Okey, okey. ACL, betul. ACL, okey. Then nak hasilkan K ni datang nombor dia mana? Sodium hydroxide. Okay. Sodium? Kenapa sodium pula? DOH. Ah, KOH lah kalau sodium potassium hidroxide. Ah, kan? potassium hidroxide. Betul. Ah, Nuri Nazim dengan Iman kan ni. Ni. K ni mesti datang dari ni kalau ubat sodium. Tak dapat lah KCL ni. Ah, sebab tu teacher kata. Sok ni kan kalau tak praktis dengar saja kan. Teacher BBBB dengar saja memang akan lepas pada tu. Oh lupa. Tak dapat lah. Ah, okay So pergi kat letihan 52 Ah, 52 pula. Uh, better kita buat sekarang. Kalau tak buat, jadi homework. Okay, 2A. 2A adalah acid react dengan reactive metal. Okay, maknanya sekarang ni, ini adalah reactions untuk kita prepare soluble salt tetapi selain daripada anak. okay, selain daripada ammonium, selain daripada sodium ataupun potassium. Salt yang melibatkan ammonium, sodium, potassium tu bukan guna cara ni lah. Okay, tapi reactive metal ni khas untuk untuk hasilkan salt yang ada magnesium, Aluminium dan juga Zinc sahaja. Eh. Kalau jumpa lah kalau soalan kata uh, How to prepare aluminium sulfate? Uh, aluminium sulfate ni tak boleh pakai lah. Acid and base reactions kan. Aluminium sulfate sesuai pakai ini. Ataupun nak pakai benda lain. Kalau reactive metal ni semua sesuai. Aluminium boleh pakai yang ini. Reactive metal boleh. Uh, metal oxide boleh. Okay, metal carbonate pun boleh. Uh, okay kita pergi kat A dulu. Okay A. A ni nak hasilkan zinc nitrate selalunya dia akan uh, soal, soalan suka sangat bagi kita produk je, sok dia je and then kita yang decide so jawapan uh, boleh pergi banyak lah contoh cuma asid tu tetap asid semua orang kena sama kena pakai kalau zinc nitrate nak pakai HNO3 aa uh, kalau jawapan salah daripada tu teacher tak payah nak fikir-fikir lah memang buat salah lah sebab asid dah salah okey zinc ni pula since ni dalam reaction zinc metal zinc je lah Uh, selain pada reaktif metal, untuk prepare zinc nitrate ni kita boleh pakai juga metal oxide, zinc oxide. Boleh juga pakai metal carbonate, pakailah zinc carbonate. Uh, reaktif metal dia boleh ada di mana-mana reaction sahaja. Okay, andai kata, soalan kata prepare, prepare, uh, kejap. Prepare silver carbonate, AgCO3. Ag2CO3, silver carbonate. Ha ni macam mana nak tahu ni soluble ah ni tak boleh ni insoluble tak boleh tak boleh Silver selalunya ha ah, yes AG nitrate kalau AgCl insoluble a uh, AG kalau sulfate sulfate apa eh sulfate PCB kan PCB ada tak silver ah boleh ah, lah ni selalu boleh ni kan Ag, eh, AG Ag2SO4 adalah selalu besok bagi untuk sulfate kan. Sulfate kan suka PCB yang tak yang tak soluble hanyalah plumbum, kalsium dengan barium sulfate kan. Yang nah, ini silver ni mestilah uh, soluble salt. Okey boleh tak kita nak pakai reactive metal punya method untuk hasilkan silver sulfate? Boleh tak? Boleh. Boleh. Boleh nak hasilkan silver sulfate pakai uh, asid tambah with uh, react reactive metal. Ah tukar takik dah eh, ni rasa. Teacher kata tak boleh eh sebab silver ni bukan reactive metal. Silver ni less reactive metal. Teacher bagi tahu kan yang ni reactive metal hanya magnesium, aluminium dengan zinc sahaja. Selain daripada tu gunalah yang ini. Gunalah yang ini. Selain daripada uh, magnesium, aluminium dengan zinc nak nak prepare dia pakailah reactions yang menggunakan metal oxide dengan metal carbonate sahaja. Jangan pergi pakai reactive metal tu. Sebabnya silver ni bukan reactive metal. So bila awak guna silver tu, oh, guna, bila awak guna reactions yang yang pertama ni acid react with reactive metal ni takkan dapat hasil, dia tak ada reaction. Ah ha, dia tak ada reaction. So salah lah. Praktis eh. Ah ha, tolong praktis. Kini okay, ni pula pergi kat B pula B B B B zinc sulfate. Okey, ah cuba. Siapa nak cuba bagi reaktan? B, C, D. Siapa nak cuba B? Macam mana nak hasilkan zinc sulfate? Cepat. H2SO4 plus Zn. Ah, siapa tu? Siapa bagi jawapan ah, tadi? Uh, Farih Hasif. Hasif okey. Betul? H2SO4 tambah Zinc Haa ah, ni senang kan? Zinc je lah reactive metal. Pakai pakai solid dia tu je lah. Zinc je lah. mana ada dekat belakang outside mana ada sebab ini melibatkan reactive metal kan seketul dia tu je. Okey betul. Okey C. siapa nak cuba? Saya. Siapa tu? Iman. Okey ah, Iman. Ah, teams dia tak keluar nama kalau Google Meet teacher nampak siapa jawab. ACL dengan magnesium. Ah magnesium. Okey satu lagi teacher nak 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 pesan eh balancekan dia. Adakah ni ah magnesium Chloride menghasilkan apa ni Iman? Satu lagi produk apa dia? H2. H2. Yes. Sebab apa? Asid react dengan reactive metal wajib dapat salt dengan hydrogen gas. Dah balance dah ke ni Iman? Tak. Ah tak macam mana nak balancekan dia? Letak apa? to HCL. Ah betul. Nah, So apa-apa eh setiap kali buat equations je jangan tinggal macam tu. Ah, check dulu balance ke tak balance. Barulah dapat full mark. Okey, pergi D pula. Okey, siapa nak try D? Siapa nak try D? Fe plus HNO3. Ah siapa? tu? Ah uh, Farih Hasif. Farih okey betul. Nitric acid. Betul kan? Awak oh, sebut tadi kan HNO3 kan? Tambah Fe. Produk dia apa? Ferrium nitrate dengan? H2. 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 Jangan H sahaja. H2. Ha, okay. So balance dah ke belum ni? Balance dah ke? Belum. Belum. Okay. Nak, macam mana nak jadikan dia balance? Letak dua dekat HNO3. Yes. Sebab? Sebab sini eh. Alah, hey, pen aku pun. Ha ni, nitrik sini ada dua. Sebab dua kan. Letaklah dua. Lepas so, sini ada dua hidrogen. So sini ada satu tadi tu kan sebab tu letak dua. Ha, okay. So pergi kat latihan 53 pula. 53 pula. Sini. Isi siap-siap jawapan eh. Kalau tak, siapa yang tak ada uh, soft copy tu, buatlah dalam buku. Ha, jangan termenung je. Okay, A. Okay, A. A eh pula selalu besar tadi kan selain anak kan ada tiga kan satu asid dengan reaktif metal sama ada magnesium, aluminium ataupun zinc satu lagi adalah asid react dengan metal oxide. Metal oxide tu adalah base sebab tu lah uh, produk dia salt tambah water. Uh, dia neutralization tapi bezanya tak pakai titration. Sebabnya sini. Sebabnya ni. Kenapa tak pakai titration? Allah. Ah ha, ini eh. Sebab semua ni kita pakai dalam bentuk solid. Ni je yang pakai dua-dua solution sebab nak pakai biuret dan conical plan. Ni solid dengan acid. Acid ni dalam bentuk solution lah. Acid tu yang akan larutkan solid ni. Ni semua pakai solid. Ah, ha, okay. Okay ini. Jom kita try. Okay nak hasilkan. Ha, ni senang teacher jawab. Nak hasilkan zinc nitrate, uh, maksudnya kalau ada water ni maknanya dia menggunakan dia hasilkan salt dengan water kan? Salt so, dengan water kan? And then awak tengoklah balik. Okay, salt ni adalah zinc, zinc nitrate. So nak prepare zinc nitrate ni melalui uh, soluble salt selain anak. Selain anak tu pula ada asid. Ada ada asid tambah dengan metal oxide. Sebab metal oxide tu menghasilkan salt dengan water. Jangan pergi letak sini, jawapan awak kat sini. Zinc je. Uh, salah sebab apa? produk dia H2O. Kalau zinc, produk dia mesti ada hydrogen gas. Ha, ni sekarang Z, ZNO lah pula, metal oxide lah yang menghasilkan water tu. Ha, siapa yang faham tu, mesti dia fokus. Siapa yang blur-blur tu, ha, adalah tu masalah dengan PDPR kan. Okay, ni disebabkan zinc, zinc ni dia dah bagi. Metal oxide dia adalah zinc oxide lah. Okay. Acid apa? Nitric acid. Senang kan? So, balance-balance kan letaklah dua. Ha, macam tu. Okey kita pergi kat B pula. Siapa nak cuba B? Orang yang sama je. Orang lain tak nak ke? Sekejap lagi teacher, Sekejap lagi kata bila-bila teacher post balik siapa yang dah penuh 20 markah tu, kita try pula bagi kat orang lain jawab. Nak jawab ke tak nak? Kalau tak ada orang tu baru awak jawab kan? Okey B, siapa nak try? Saya. Yeah. Siapa tu? Nazim. Nazim? Okey cepat Nazim. Hmm. Uh, Safri Acid tambah dengan Magnesium Oxide. Betul, sulfuric acid H2SO4 Tambahkan dengan kecil yang space kan, awak pandai-pandai lah Okay, produk dia apa? Magnesium sulfate dengan? Warm? Water, yes Okay, so nanti awak tengok lah sama ada dia dah, dah ni dah balance kan nampak kan. Ha, kalau rasa tak yakin balance ke tak, awak kira satu-satu. Depends lah eh pada keselesaan masing-masing. Macam mana nak kira balancing tu. Siapa nak buat C? Saya. Siapa tu? Uh, Nuri. Nuri, okay Nuri, try. Uh, C -A o tambah HCL. Ah senang kan? Uh. Ha. o tambah HCL, dah, dah balance kan ke ni Nurin? C -C Belum, kena letak dua ke HCL. Betul. Ha, ah, okay. Ah okay, Iman dah, Faris dah, Nazim banyak dah, uh, Nurin dah banyak dah. Orang yang sama. Yang lain ni mana? Ha, ah, D pula, siapa nak cuba? cepat cuba. Senang je ni. Metal oxide dah bagi dia aluminium oxide. Apa asid si dia? Siapa nak cuba? Saya teacher. Okey. siapa tu? Hasif. Farih Hasif. Fari Hasif. ke Amah uh, Hasif? Ah, Farih Okay, cepat Farih Ha. Huh. Uh, HNO3 plus ALOH. Betul. Uh, Produk dia aluminium oxide dengan H2O kan? Ah uh, H2O. Ah cuma yang ini susah sikit nak balance. Ha ah, ni cuba awak tengok sikit eh nak balance kan macam mana? Tengok sikit eh nak balance kan macam mana? Ah tengok sini jap. Ah uh, uh. Cik tak ingatlah balancing dia. Cik ingat berapa eh? Sebab balancing dia besar sikit, pakai besar sikit. Ah yes. Cik ingatlah. Yang ni nak balancekan dia kan? Okay, teacher bagi jawapan terus lah eh. Okay, enam kat sini. Tiga kat sini. Ha, okay. lain, lepas tu balance je lah. Ha, ni besar sikit. Selalunya kita tambah dua je kan? Ha, sekarang ni sebab apa al 2 o 3 ni? Dia besar sangat dia punya uh, subscript tu. Okay dah. Pergi kat sini pula latihan 54. Okay. So ini adalah reaksi yang terakhir lah untuk selalu besar kan? Kan ada tiga tadi tu kan? Selain, uh, selain anak tu. Uh, reaktif metal dah. Metal oxide pun dah metal karbonik pula. So kena hafal eh, metal karbonik react dengan asid wajib menghasilkan salt, water dan carbon dioxide. Ada student tanya, ada kelas F tanya, teacher. Uh, dia kata dia selalu tengok teacher buat salt dulu, lepas tu baru uh, gas dengan water. Kenapa? Memang kena macam tu ke? Tak pun eh. Kalau nak buat gini dulu, CO2 tambah H2O ke baru nak salt ke tak apa, tak ada masalah. Janji produk tu betul. Sebab apa teacher dah buat gitu? Sebab teacher dah terbiasa dari dulu memang gitu. Teacher start dengan soap dulu. Ha, jangan pelik pula. Okey eh, tak kisahlah nak uh, nak susun macam mana, janji produk tu betul. Okey, pergi kat zinc carbonic. Ni teacher jawab. Alah semua senang. Okey, tak apa. A ni teacher jawab. Zinc carbonic, okey. Kenapa kita tahu ni pakai carbonic? Sebab tengok produk dia ada carbon dioxide kan? water. Maknanya a uh, solid yang kita pakai itu adalah metal, karbonit. Tak boleh metal sahaja, tak boleh metal oxide sebab produk untuk reaktif metal lain. Produk dia adalah salt dengan hydrogen gas. Kalau metal oxide, produk dia mesti salt dengan water. Kalau metal karbonit, mesti salt water tambah carbon dioxide. Kalau ada carbon dioxide, mesti daripada metal karbonit. So, since kita dah tahu metal karbonit dia zinc carbonate, so acid dia adalah HNO3. Okay, letak dua lah sini untuk balance kan. Alright, so siapa nak cuba B? Ha, lain, orang lain pula Teacher bagi peluang yang senang kan Siapa nak cuba Syurim ke Afnan ke teacher tak nampak Takut nak pergi kat uh, Teams ni takut dia terkeluar ha, Orang lain siapa yang ada tu Siapa nak buat B Afnan ada Afnan Afnan ada Afnan Ha Okay. Okay. Ada tak? Magnesium hmm. carbonate. Hmm, oh, rasanya wala. tak ada teacher dia kata uh, vaksin. Eh ada ke dalam ni? Nama tak ada pun. Amariza si vaksin tu dia minta isi tu? Dia tak tahu siapa yang pergi vaksin. Uh, selain pada tu, siapa siapa lagi ada ni kang? Kau sikit. Ni Afnan ada ni? Tak ada dah. Arifah tak nak try Arifah. Arifah, Arifa tak boleh buka mic ke? Arifah. Dina? Aisyah? Ah, dia tak orang Hadid. Feature. Ah, ya yeah. Nak try yang C Sorry? Nak try yang C Boleh, boleh Sekejap C, haa, okey, okey Siapa tu? Aisyah Aisyah, okey, Aisyah Okey, Aisyah nak try C Wah, bagus, bagus Okey, ni Nak hasilkan copper sulfate kan Okey, copper sulfate So, nak pakai metal carbonate CO3 Okey, asid dia apa Aisyah? H2 CO H2 SO4 Ah, betul Okey, produk dia apa Aisyah? apa lagi nak tambah? CSO4 dengan CO2 dengan H2O. Ah, mudah je. Kan? Mudah je. Cuma nanti awak tengoklah balance ke tak. Hmm, um, ni balance dah balance lah. Okay. B tak ada orang nak try eh? Tadi ada Iman ke siapa? Saya teacher. Ah, siapa tu? Siapa tu? Izatul Ya, Izatul Apa dia Izatul untuk ni? Metal apa MgCO2. nak pakai ni? CO2. MgCO2. Salah. MgCO3. Ha, kalau CO2 tak ada. Carbonate dia mesti CO3. tu minus kan? Ha, okay. Hati-hati kat situ. Contoh oh, macam mana dapat MgCO3 tu kan? Carbonate dia mesti CO3 eh. Kalau CO2 tu gas sahaja. Ha, okay eh. Ha, okay good try. Lepas tu yang ni teacher buat ni. Dua dengan dua ni. Dua-dua. Cancel-cancel kan dapat satu-satu. So that's why lah like MG ni satu. CO3 ni satu sebab tu dapat mg CO3. Okay D, siapa nak cuba? D. Ah uh, kalau tak ada orang yang sama pun boleh lah. Saya uh, nak teacher. Uh, siapa tu? Siapa tu? Saya nak teacher. Ah siapa? Farih Hasif. Okay boleh. Apa dia? FeCO3 plus H2SO4. FeCO3 Tambah H2SO4. H2, H2. Ah, ha, betul sangat. Okey, dapat dia FeSO4 dengan apa produk dia? CO2 dengan H2. o Tu. Ah, tambah lagi situ kan. Sini so, yang dah balance dah. Ah. Ha. Okey, itu saja. Tolong eh, tolong praktis, tolong sangat. Nanti awak akan terkesan masa form final nanti awak terkesan. Awak rasa macam apa yang aku belajar ni? Ha, tu yang jadi burn out tu ramai form 5 kata dia burn out lah motiv apa Demotivate lah Haa okey keluar lagi tak screen teacher Keluar Okey jom kita try cara ni Ha, jom kita try Ha, ni soalan structure yang boleh keluar dalam exam lah ha, Dia kena teacher kena ajar betul-betul ni sebab Tak nak awak rasa berat lah bila dah form 5 nanti for fine nanti akan ada dua chapter yang sangat panjang. Kalau orang rasa SCB ni sangat panjang, yes, nanti for fine nanti jumpa yang sangat panjang. Berapa? Dua. Ha, lepas pada tu, lepas pada dua yang panjang tu kan, akan jadi bab yang pendek-pendek uh, pendek -pendek je. Cuma nak hadapi yang chapter satu dengan chapter dua tu panjang. Sangat lama nak habiskan. Okay. So pergi kat latihan 55 eh. Teacher dah discuss ni. Awak buatlah jawapan tu terus. Okay. So dia kata gini, pepejal putih. Tak tahu apa, tak tahu apa-apalah. kita okay, dia kata react dengan asid Z pun tak tahu apa-apa. Tapi dia bagi tahu apa, ini tertinggal ni. Dia bagi tahu produk, dia bagi tahu tak tahu, bagi tahu gas apa, tak tahu air. Okay, ha, nah, selalunya colorless gas selalunya antara CO2, O2, H2. Memang colourless. Tapi tengok pada produk dia. Produk dia selalunya kalau hydrogen gas, produk dia salt and H2. Oksigen ni kita tak belajar lagi kan? So tinggal dulu. Ha, ini. ni CO2 kan? Tengok CO2 mesti ada tiga produk yang tersebut iaitu H2O, salt. Tengok kat sini ada berapa produk salt, gas yang kita tak tahu? Air. Confirm-confirm yang ini metal carbonate. Tu cara nak tackle. Confirm-confirm white ni metal carbonate sebab dia menghasilkan tiga produk iaitu salt, colorless gas dengan water. Tapi salt apa? Eh sorry, uh, metal carbonate apa? Tengok kat produk dia. Uh, okay, siapa dah tahu dah? Siapa dah dapat ada asid apa dia pakai? Dengan uh, pepejal apa yang dia pakai itu? Uh, tinggi kat sini. Apakah solid T? Siapa dah dapat dah? Siapa yang dah nampak? Solid T tu apa? Ha, siapa nak jawab ni? Solid T tu apa? Eh, apa ni? Magnesium carbonate. Ah, ha, ha, betul. Magnesium carbonate. Tak boleh nak padam kejap eh. Ah, ha, betul. Magnesium carbonate. Magnesium carbonate. Sebab apa? Teacher bagi tahu dah tiga produk ni mesti rujuk kepada penghasilan karbon dioksida lah. So karbon dioksida tu datang daripada metal karbonik. Macam mana teacher tahu metal karbonik tu magnesium karbonik? Macam mana kawan awak tahu tu magnesium karbonik? Karbonik tu kita tahu dah kan. Cuma metal apa tengok kat produk ni. Dia bagi tahu MGCL ni. Mg lah ni. so dia mesti adalah MgCO3. Okay gas apa tadi yang terhasil? Gas apa ni? CO? Carbon dioxide. Yes, carbon dioxide. Okay, bahan Z tu. Asid apa kita nak pakai untuk hasilkan magnesium chloride? HCM. HCM. Betul. HCM. ha, ha. ha, dapat dah kan? Ha, kalau awak dah dah faham apa teacher cakap ni, insya Allah boleh buat soalan yang macam ni. Ha, tak perlu nak rasa blur-blur sebabnya sebabnya teacher dah ajar banyak kali dah. Kita okay, tulis persamaan kimia mesti confirm kena ada. Sebenarnya ni satu plus satu eh. Uh, balance chemical equation wajib dua. Uh, Produk reaktan betul dengan balancing. Okey kita buatlah. MgCO3 tambah 2HCl. Kita dah buat balance punya eh. MgCl2 tambah CO2 tambah H2O. Uh, ni balancing dia. Balancing chemical equation. Ah ha, ni teacher bagi tahu ni soalan yang suka keluar macam ni. Untuk tajuk so describe briefly the chemical test to confirm the presence of G gas. G ni adalah CO2. Tiga markah je kan. So tak perlulah bagi tahu por berapa asid semua tu tak payah. Awak cerita dulu awak cerita je macam mana awak nak hasil uh, nak, nak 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 confirmkan gas tu. Start dengan apa tadi teacher bagi tahu untuk carbon dioxide? Lime lain water betul. Macam mana nak cerita? Flow ataupun uh, Siapa ingat kat atas tadi? Deliver Nak pakai flow lah senang kan? Channel Okay salin eh. Ada uh, dah Azan nanti tapi tak tahulah gas apa eh. Uh, teacher tak beritahu gas apa tapi Adalah pasal chemical test. Okay Flow deliver uh, Channel The gas Through delivery tube into test into the test tube tak ada ada tak apa into test tube into test tube containing lime water. Jadi okay, apa jadi dengan lime water tu? Becomes ah, cloudy. Yes. Lime water becomes cloudy ataupun turns to cloudy boleh. Ha, itu cloudy. So CO2 gas is present. Tiga markah. Okay. Ha. So yang ini boleh try. Hmm, serbuk zinc. Okay jom kita try 56 ni. Okay dia bagi tahu zinc powder kan. Okay, react dengan acid nitric. Okay, dapat apa garam ni? Sok dia apa ni? Sok ni. Ah, siapa? Ni reactive metal kan? Sebab zinc. Ah, react pula dengan acid. Wajib dapat sok dengan H2. Okay, garam apa tu? Siapa nak jawab? Banyak dapat markah sebenarnya. Zinc NO3. Apa dia? Zinc NO3. Ah, zinc nitrate kan? Okey, zinc NO3. Ha, ah, sebab apa NO3 dua kat situ sebab zinc dia charge dia 2 plus. NO3 ni, nitrate ni minus. So cross cross dapatlah zinc nitrate macam tu eh. Ha. Ah. Okey, gas, hydrogen gas. Okey, kejap. Ah, ni boleh jawab macam ni. Kenapa teacher kata boleh jawab Boleh jawab dalam chemical formula Kalau dia kata identify Next like say kalau soalan tukar Name Tak boleh jawab macam ni eh Kena sebut zinc nitrate Je lah zinc nitrate Lepas so, tu kalau gas apa Hydrogen gas ha, Kalau name Namakan Tak boleh buat dalam chemical formula Salah okay, Satu permah, uh, permahatian yang ke, ni Yang kita boleh uh, Observations yang kita boleh buat Tentang gas okay, Cara dia Jawab macam mana A Colorless Bubble, gas is produced. Nanti awak akan mahi sendiri. <laughs> Macam mana nak jawab? Ha, sebabnya dia berkait kan. kimia ni dia berkait. Slowly awak akan terror kalau awak dengar lah dalam kelas tu. Okay ni kita buat pula chemical equations antara zinc dengan nitrate acid. Dapatlah zinc nitrate. Tambah H2 So tak balance lagi sebab H2 sini ada 2, nitric pun sini ada 2, letak 2 sini balance dah Full mark hmm. Okay uh, Ni nak jawab ke tak ni Sekejap eh Hmm. Ni homework Kalau teacher tak paksa buat memang tak buat kurang. Homework itu satu je yang untuk yang ni. Ha, ayat teacher tak bagi. Ini. Okey, inilah kita nak pergi kepada uh, penyediaan selalu besar. Okey eh. Teacher nak share lah sikit kan. Kalau uh, AC, AC untuk syllabus kita yang baru ni, KSSM, Ha, uh, yang baru ni awak adalah second batch lah yang menggunakan uh, yang start dengan syllabus baru. Batch pertama yang form 5 sekarang ni yang mana uh, format SPM sendiri tu dah bertukar. Okay, kalau dulu kita ada paper 3 yang kita jawab atas kertas kan sekarang paper 3 tu student kena datang lab buat amali sendiri boleh bayang tak awak exam secara praktikal awak datang kita ada satu bilik kuarantin pelajar akan kita akan bagi list nama pelajar mana yang akan start dulu so yang dalam bilik kuarantin tu duduk menunggulah ha uh, uh, turn untuk buat eksperimen tu dia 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 sama je keadaan dia sama je pemeriksa uh, penjaga akan duduk ber apa tu round round kat situ dia sama je tapi yang bezanya kalau dulu sebelum syllabus KSSM kita jawab atas kertas ah uh, atas kertas exam macam biasa dalam hall tapi sekarang ni awak di dalam lab awak buatlah sendiri eksperimen tu uh, untuk dapat and, and then jawab soalan yang dia bagi itulah kat situ Ha, uh, itu itu bahaya dia sebabnya kalau student dia tak fokus pasal amali. Ah, awak pula PDPR masa form 4, 4 kan. Okay. So, lagi satu, kertas dua. Okay, kertas dua kalau dulu uh, AC ni tak adalah. Uh, just soalan structure kan. Kalau sekarang dia ada dia ada kertas dua ni dia ada soalan AC tapi markah hanya pergi kepada lapan markah sahaja. Ni sepuluh markah ni kenapa? Ni soalan lama. Sepuluh markah ni soalan dulu. Kertas tiga yang dulu-dulu tu ada sampai sepuluh markah. Banyaklah. Uh, okay. So, untuk untuk awak untuk awak adalah uh, paling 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 tinggi pun markah 8 markah. Uh, okey. So yang ini adalah tips untuk menyediakan uh, garam anak tu maksudnya yang pakai titration dua kali titration macam mana nak jawab apa yang perlu ada dalam AC awak semua poin hmm banyak kan semua poin okey teacher nak awak praktiskan yang ini hasilkan NaCl dan method tu sali kat sebelah. Cuma yang membezakan dia adalah reaktan apa yang awak guna dan juga bahan-bahan dia lah. Reaktan apa yang awak guna lah. Yang lain tu sama je lah. Step, step sama. Cuma bahan yang berbeza. Okey kita pergi tengok kat sini. Kalau teacher tak suruh awak buat, awak takkan buat. Teacher tahu. Ni nombor satu. Ah, okay. Kita pertama sekali kalau ingat balik soluble sock ni nak pakai titration method kan. Dua kali titration. Satu titration kita perlukan phenolphthalein. So jadinya ceritalah yang titration yang memerlukan phenolphthalein. Kita buat ni pipette. Pipette ni adalah uh, adalah alat untuk kita sedut solution tu. 25. Biasa memang pakai 25 lah. Sebab apa? Sebab apa dia pakai ammonia solution sebab dia nak hasilkan apa ni? ammonium sulfate. Uh, okay. Tengok sini dia kata sediakan ammonium sulfate salt. Ammonium sulfate salt. NH4 SO4. Ni NH4 tu kan. Ha, betul lah. Sekejap eh. Kita cuba elok-elok. Korang salin. Tahu, tahu tu ada yang duduk tu saja. Tak apa eh. Nak dalam bulan 10 nanti. Ha, sebelum bulan 11 tu mungkinlah kita berjumpa ya. Uh, masa tu memang teacher suka round-round. Okay ni, nak sediakan ammonium sulfate. Pertama sekali nak kena buat apa? Identify apa dulu teacher kata? Cik kata apa step pertama sekali kalau dapatlah salt tu disuruh kita prepare ataupun describe penyediaan tu macam mana? Apa yang kita kena tahu dulu? Hello? Ah. Kena identify apa dulu? Korang ada tak ni? Ada. Ada. Pasal macam mana ni? Sebelum apa-apa soalan lah kalau dapat pasal preparation of salt lah. Tak kisahlah soal lupa kan soal Nak kena tahu apa dulu? Sock ni apa? Tak dapat? ni. Pertama sekali apa-apa apa-apalah apa tak kisahlah apa punya keadaan sekalipun bila dia kata penyediaan garam kena pasti dulu dia soluble besar ke dia insoluble besar sebab kita ada step yang berbeza untuk menyediakan semua sok ni kan. So ammonium sulfate Ammonium sulfate terang-terang dia ammonium, dia anak. Bila anak, dia memang soluble dalam apa jua keadaan. Okay, so kena lah pakai method soluble salt. Jangan pakai double decomposition reactions iaitu insoluble salt. Nak prepare insoluble salt tak boleh. Okay, so fokuskan kepada soluble salt. Okay, bila soluble salt, soluble salt ni ada dua pula. Satu untuk anak, ha, salt yang ada ammonium, sodium ataupun potassium. Satu lagi selain daripada tu pakai method lain iaitu tiga reaction yang teacher bagi tahu tu. Asid dengan reactive metal, asid dengan metal carbonate, asid dengan metal oksid kalau yang ada anak ni dia kena pakai titration iaitu neutralization reaction acid dengan base dapatlah salt dengan water so sekarang ni kenapa pakai kenapa dia pakai titration ni kalau tengok balik kan isi eh, kenapa pakai titration sebab satu hal dia soluble salt satu hal lagi dia adalah anak ammonium ammonium ni A ni lah uh, so that's why dia pakai titration method so bila mana jawapan awak nak buat apa mesti ada pasal titration. Jangan pergi cakap add eh, uh, at solid in excess bla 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 tu dah salah tu. Ha tu teacher kata. So ni dia akan jadi mudah kalau awak follow teacher. Kalau awak tak dengar dengan alasan kata tepu sebab belajar PDPR, awak nak siapa tolong awak? Ha PDPR ni siapa yang nak kan? Semua orang tak nak cikgu-cikgu pun tak nak sebab apa? Tak boleh nak kejar budak. Uh, homework tak hantar, susah nak kejar. Tak buat homework, semua tak datang kelas, susah nak kejar. Tu masalah dia kan. Uh, itulah teacher doa lah sebabnya nak PDPR cepat-cepat ni sebab apa? Nak kejar awak lah ni. Uh, nak kejar. Uh, tengok sini. Pipet. Okay, pipet 25 cm3. Habis ni kita rehat sekejap. Okay, sekarang ni nak pakai apa? Ammonia solution. NH4, sabar. NH4, 2, NH4 tu. Tambah water lah. Okay. Then awak kena decide sendiri eh. Awak kena decide sendiri reactant apa nak pakai. So since dia ada sulfate kat sini that's why pakai acid H2SO4. Maknanya dalam jawapan awak jangan pergi melipik-lipik acid yang lain. H2SO4 sahaja. Sebab dia bagi tahu dah prepare sulfate, eh, sorry ammonium sulfate salt. Okay. Then ni nak pakai apa? Teacher bagi tahu dah selalunya ammonium ni mesti dah hadir daripada datangnya daripada ammonium aqueous. Ataupun kalau jumpa nama lain, solution. Solution tu equals lah. Yang dah dissolve dalam air. Sebab tu dia tulis kat sini ammonia solution. Kalau tu tulis ammonia sahaja salah. Okey, masukkan dalam conical flask. Sebab kita nak buat titration mesti ada burette, mesti ada conical flask. Uh, and then retox stand. Macam itulah. Okey, then masukkan dalam conical flask. Okey, then add a few drop of naphthalene indicator. Uh, macam tu. Lepas tu pula kalau dah emunya ni duduk kat conical flask, tak kisahlah mana-mana orang -mana letak. Kalau emunya duduk dalam ni pun boleh. Tengoklah jawapan awak tu. Nak tak acid sini pun boleh mana-mana. Tapi jawapan ni dia pilih untuk letak emunya di dalam conical flask. Kalau dah emunya duduk dalam conical flask, yang dalam burek tu adalah asid Ha, isi. Isikanlah asid dalam burek tu. Ha, clam. Ha, baca reading initial. Tapi biasanya untuk soluble shock, ha, anak ni jarang keluar exam ni sebab dia terlalu panjang. Uh, okay, kita nak yang 8 markah, yang boleh dapat dalam 8 markah, 6 markah je kan. Ha, uh, okay, tak apa, tak, teacher explain je lah. Okay, then add slowly. Uh, kita nak buat titration yang pertama tu iaitu untuk menentukan berapakah acid. Kalau ni dalam acid, uh, biuret ni acid kan. Berapakah jumlah acid yang kita perlukan untuk kita neutralisekan ammonia solution tu. Okay, then record. Lepas tu, uh, fill again the conical flask. Okay, tukar sampel yang baru. Once kita dah tahu berapakah jumlah acid yang kita guna, Ha, tapi sekarang ni sampel yang baru tapi without phenolphthalein. So masukkanlah asid tadi masukkan balik repeat balik titration tu untuk kita dapatkan salt solution. Okay, bila dapat salt solution, teacher kata dah teacher tak nak dalam bentuk solution walaupun ada dapat dan ammonium sulfate salt tu tapi dalam bentuk solution teacher kata tak mau, teacher tak mau. Teacher nak dalam bentuk kristal. Awak kena start dengan crystallization. Crystallization tu yang mana? Teacher bagi tahu dah kan. Ha, penat nak ajar tajuk ni kan. Cumanya uh, sebab tu kena selalu ulang. Ha, ni. Ni crystallization. Tengok sini. Ha, ni awak dah buat titration tadi tu kan. Ha, then awak dah dapat dah uh, volume berapa nak guna. So pakai titration yang kedua. Dapat solution tapi tak nak habis sampai situ. Kena tukarkan solution tu kepada bentuk crystal. Startlah crystallization kat sini. Heat sampai saturated lepas tu sejukkan dia dalam room temperature and then ambil rinse dengan filter and rinse and then dry. Last kali mesti dry. Hmm. Okay. So teacher nak awak ah, ni. Try ni. Try. Ombud lah tu. Hantar bila? Hantar hujung weekend nanti. Okay kita rehat sekejap. Sebelum nak pergi kat sini rehat sekejap dalam uh, 11.10 kita datang balik. Bukan hilang ya, datang balik. Okay takut dah tepu sangat kan ha nah, kita stop dulu minum air dulu ke makan-makan nugget ke Okey, dah 11.10 dah Kita panggil sorang-sorang ada ke tak ke depan skrin tu Hadid ada tak depan skrin Hadid ada tak Kalau tak boleh jawab Nyampu kat chat pun tak apa Hadid dah je Ada Alhamdulillah Aisyah ada Aisyah Aisyah ada Aisyah Aisyah di mana Dina ada Dina ada teacher. Alhamdulillah. Aisyah tak tahu gimana. Izatul ada? Izatul? Anak-anak home teacher ni lari dah. Iman ada? Ada. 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 Farih Hasif ada? Ada Farid? teacher. Ada. Afnan? Afnan tak boleh nak jawab kan? Jawab kat chat you know. Afnan kalau ada. Ada boleh tak? Okey. Amah Hasif. Amah Hasif. Anak ah, umur kecil juga ni. Hilang juga ni. Haris Daniel ada. Daniel ada. Daniel ada. Bilang ada. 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 Okay. Nazim. Ada. Ada. Syurim? Syurim? Nadira. Nurin ada tak? Ada teacher. Adin, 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 adin. Ada Nadira, ada ah, Nurin. Ha Nurin, Arifah ada Arifah. Ada. Ha ah, macam nak jawab tu. Ada, ah, ada. tak dengar. Okey tak apa macam tak dengar suara Arifah. Okey tutup mic. Okey, a um, yang hilang ni tak tahu gimana. Okey, sekarang ni okey, kita tak payah nak pergi banyak sangatlah takut awak ni. Orang oh, sesusah ke Tajuk ni? Ha ah, tanya sikit pendapat Siapa nak cakap susah ke tajuk ni? Banyak. banyak, banyak betul? Teacher Afiq memang banyak. Okay, eh? So teacher rasa macam malas lah nak pergi kat sini selalu besok yang selain anak ni. Ha, malas. Sebab apa? Sebab tak nak bagi orang tepung. Jadi macam burn out gitu kan sebab nak belajar benda ni. Benda ni sepatutnya tak boleh nak jadi stress sangatlah. Ha, dia seronok sebenarnya sebab kita ada banyak eksperimen. Cuma itulah kekangan kita sebab PDPR lagi kan. Okey, jom kita try buat yang ni lah. So homework ada satu je lah jadinya kalau kita siap yang ini, kalau kita sempat buat yang ini, tak ada homework. Ha. Ah ha, macam mana tu? Ha, jom buat sekarang. Okey, kita try buat yang ni. Jomlah semua. Kalau ha, kalau kalau takde yang tolong teacher jawab, ha confirm-confirm akan jadi homework. Sekejap. Okay, kita boleh dah start. Macam mana nak hasilkan in ACL tu? Penuh eh, buat jawapan penuh. Banyak kan lah sempat ni. Ah ha, yang ni tetap kekal homework lah ni sebab korang kena praktis, kena praktis. Okay. Dalam 11.20 kalau ada volunteer yang nak tolong teacher jawabkan, ah, selamatlah ini tak jadi homework. Okey, yeah. kita bagi ni. Siapa nak tolong buat ni? Kenal pasti dulu NACL tu uh, so apa. And then kenapa pakai ni? Kena terang. Kalau depulin dia volunteer, terus cakap eh ya. terus terus bagi tahu teacher tak ada teacher nak tunggu sampai 11.20 Sebiji ikut step ni sebiji cuma tukar reactant rate apa yang awak pakai tu yang teacher nak tengok sebenarnya Next class kita pergi pada soluble salt yang satu lagi tu uh, dan juga uh, insoluble salt So 6.10 silpan exam lah eh. Silpan exam. Wallah maklum kita tak tahu eh. Bersemuka nanti mungkin bersemuka bulan 10 nanti entah-entah still lagi dalam topik ni eh. Nah. macam tu dah eh. Okay, teacher tunggu volunteer. ada. So, bila ada volunteer, kita nak buat ini kan? Semua orang kena snap jawapan dia. Nak buktikan yang korang buat. Bukan dengar sahaja kawan bagi jawapan. Snap jawapan, hantar selepas kelas. Ha, sudah, Gabra. Cari pen, cari kertas. Ha, ni, snap jawapan. Kalau tak ada, ha, tercetik nama dia as tak ada lah. Tak buat. Jangan dengar je. Jangan harapkan kawan je. Salin juga. Teacher, isi padu dia memang sama eh? Ah, pakai isi padu sama je. Standard SPM tu 25 gitu. Uh, uh. Ah yes. Itu je lah. You boleh je kalau nak buat 20 pun betul je. Tapi jangan 10 sikit sangat. Do, pakai 25 biasanya. Nak pergi teknik menjawab untuk awak ni belum lagi teacher boleh bagi tahu teknik menjawab yang betul tapi nak pergi pada yang betul-betul pasal teknik menjawab yang macam ni SPM nak berapa isi padu ni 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 teacher tak nak lagi uh, sebab apa sebab awak tak faham konsep lagi. Awak baru nak kenal kan. Form 5 ya, form 5 lah. Even form 5 pun kan, nanti kan ada kata kita sekarang nanti akan apa revision lagi kan. Uh, handout yang sama teacher akan pakai. Kalau ada penambahan yang lain, teacher akan tambah. Handout ni memang khas teacher buat untuk teknik menjawab. Teknik menjawab. Yang mana tak ada dalam buku teks. Cari kat YouTube pun tak ada. Ni sebab apa teacher pergi bengkel khas, eh? memang teacher pergi bengkel berbayar. Minggu depan pun ada lagi satu dengan seorang sifu juga, sifu yang hebat lah. Uh, tu semua cikgu Kimia ada. Semua join. Sebab teknik menjawab ni, dia bukan belajar dalam buku. Dia kena belajar dengan orang yang dah memiliki seketah lama dah. Uh, Skema jawapan SPM. Okay. Hmm, yelah okelah okay next class nanti kita Fokus pada preparations of Soluble Dengan insoluble salt Minggu depan Kalau rasa macam tak sempat habiskan lagi Sambung lagi 6.1 baru masuk 6.1.0 so, Takuin kita dah Thank Anjak you. sampai 3 Ya yeah, Iman Sekejap. Yang nanti add uh, number 7 tu add V tu macam ni. Oh V tu. Boleh tak 25 je. Boleh je. Sebab V apa dia, dia letak V tu sebabnya uh, sebab itu adalah hasil eksperimen yang berapa yang kita dapat. Uh, awak letaklah 25. Semua 25 je pun tak apa. Sebab ni kan uh, ni kan nak explain secara teori kan. V tu sebabkan eksperimen tu ada yang dapat 22, ada yang dapat 23 uh, kalau secara praktikal. Sebab tu dia buat V je. Yang kalau ada jawapan-jawapan V tu korang buat 25 je lah senang. Semua sama je. Standard lah tu 20 lebih range dia 20 hingga 30. Ingat ya, eh, snap jawapan sebaik saja habis kelas. Kalau tak dapat lagi, teacher tak dapat lagi, maknanya dia bukan dalam kelas. Dia on sahaja Teams tu. Okey lagi seminit lagi. Ada ada ke? Volunteer? Tak kisah apa yang sama orang sama ke apa cuma teacher nak jawapan je. Oh, Daniel Fahmi ada tak Daniel Fahmi? Baru nampak nama. Daniel Fahmi ada tak dalam kelas? Daniel Fahmi. Ha, ada satu Haris Daniel banyak nama Tak ada ke? Ada nama ni? Baru naik ni? Minta semua hantar lah eh. Tolonglah hantar. Homework ramai yang tak hantar daripada bila-bila tu kalau 20% untuk markah SIM tu dari situlah dicambik eh. Kalau rasa macam kenapa rendah tu, ha, sebab homework tak hantar banyak lah tu. Homework 20%. Kalau dapat 5 je, 15 hilang lah. So dapat lah dalam 85. Kalau exam tak, kalau 100% exam, dapat exam 100% boleh dapat 40. Uh, ha, kalau semua benda lain full mark tak apa homework tu. Homework tu free-free je sebenarnya. Buat tak buat je. Ah ha, ini pelibatan. Pelibatan ni cukupkanlah 20 20%. Siapa yang dah cukup tu? Ha, 20% dah tangan Homebook hantar selalu. Okey, 20%, 40% dah kat situ. Confirm-confirm tak? Gagal. Ha, Baby banyak kan? Okey, dah. Siapa ni? Sebelah 21 dah. Cepat-cepat. Siapa nak volunteer? Cepat, tak ada orang nak volunteer ke? jadi homebook dah rasanya ni. Anyone? Okay. Eh, screen teacher ada lagi tak screen teacher ni? Keluar ada. lagi tak Ada lagi ya, okay. ha, okey. siapa nak jawabkan ni? Iman dah siap? Ke Iman tak berani? Takut salah? Ha, siapa ni? Cepat tak cepat. Tak confident. Tak confident. Tak apa, tak apa. Tak kisah pun. Cepatlah kalau tak hombot lah korang. Tak ada eh? Memang tak ada. Tak ada tak discuss lah. Ha, ni homebook satu. Ni homebook ni. SPM 2019 baru lagi ha. Tak ada eh? Betul ni? Eh? Teacher. Ya. Apa dia? Ha. Reaction tu uh, kalau buat uh, HCL dengan NO NAOH boleh. Memang tu lah jawapan dia Iman. Ha. Betul tu. Ah, ha, nak cuba tak? Tak nak ya? Eh? Tak nak juga? Tak nak iman. Yang Yang nombor empat tu Tak tahu nak letak Apa yang Hmm? Nombor empat Add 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 HCL Awak pakai HCL tadi tu kan? Add HCL Slowly into the conical flask While swirling it Continue adding acid Ah, ha? Itu je lah Cik S nak S cuba Apa dia? Ha boleh nak cuba? Nak cuba Okey okay. Haa uh... Reactin Nanti cik, kalau nak salah teacher tambah-tambah sikit la jangan risau Reactin, okey reactin apa nak pakai untuk hasilkan Sodium Chloride Sodium Hydroxide dengan Hydrochloric Acid Yes Betul Ha, kenapa pakai reaction acid dengan base ni sebab Sebab apa Kenapa tak boleh pakai yang metacarbonic, reactive metal semua tu Iman tahu tak kenapa? Tak tahu? Okay, teacher tahu eh. Okay, NaCl, okay, pertama sekali dapat soalan ni, identify dia adalah uh, sama ada soluble ataupun insoluble. NaCl adalah soluble. Kenapa teacher tahu? Teacher hafal. And then kita nampak sodium. Sodium ni kan anak anak dalam apa jua keadaan dia bagilah ke ke sulfat ke nitrit ke tak kisah dia memang akan soluble juga okey dia soluble salt so kita dah dapat dah sikit okey soluble salt cuma method apa nak pakai adakah nak pakai titration ataupun tiga reaction dengan asid tu so ini ada sodium sodium ni anak so sodium tak boleh pakai tiga method tu metal oxide reactive metal dengan metal carbonate tu dia kena pakai titration titration adalah neutralization uh, neutralization reactions yang melibatkan asid dengan akali. Sebab itulah reaktan awak kena ada asid dengan akali. Ha, okay. So betul ni. So reaktan dia ni. Okay reaktan tulis ni je lah. Reaktan jangan buat uh, chemical equations pula ni. Okay salin ni ya. eh. Selepas kelas nanti nak ada dah jawapan. Okay. So dia kata reaktan sodium hydroxide. Tak semestinya tulis macam ni macam teacher ni. Nak buat chemical formula pun diterima. Dengan acid hydrochloric hydrochloric acid Yes, ya. Yeah. Okey. Iman, tolong bagi nombor satu. Pipette to 25.5 cm3. Okey, uh, sodium hydroxide into a conical flask. Uh, kalau teacher salah je tu, highlightkan je lah. Eh. Tiru sebelah. Okey. Cm3 kena ada. Ha, ah, si MQ kena ada. Of apa teacher? Ah, ah sorry, Iman pilih apa? Nak ah, tak dalam conical flash apa dia? Sodium hydroxide. Boleh. Ha, sodium hydroxide NaOH into, into conical the conical flash. Yes. Salin ya. Yang kedua? dua. Add a few drop of tenaphthalene indicator ah. into the conical and shake a few drop sahaja ya. Kena sebut a few drop of Fenaf Telin Mana tadi? Fenaf telin indicator Tak ada indicator pun tak apa Into Conical flask Lepas tu Shake lah kan Bagi dia Fenaf telin tu betul-betul dia uh, React lah Okey Lepas tu Iman nombor tiga Fill a burette with hydrochloric acid and ah. clamp it with the retort stand and record the initial reading of burette. Yes. Acid tu kena betul. Fill a, uh, a burette with HCL uh, and clamp eh. Betul tak ni? Tak betul lah tu. Ni panjang It's sangat Burette. Eh. Tak cakap clamp pun tak apa. Tu teacher kata teacher tak pergi lagi eh pada teknik menjawab sangat. Ada bagi tahu sikit-sikit je. Initial reading. Ha, ah, record lah. Oh, right. Okay, next. Add the hydrochloric acid slowly ah, into the conical flask. Add ACL. Okay, add ACL eh. Slowly. Into, itu apa, into apa in mind? into the conical flask. Hmm. Lepas tu buat apa Iman? Uh, swirling it. Ah. Ha. Swirl tu go sikit. Ada teknik swirl. Continue adding the acid. Ah, ha, okay betul. Continue adding the acid. Nanti the pin solution in the conical then turn colorless. kita ha, okay. teacher nak tekan yang ni eh. Ya pink solution aa uh, tentu colorless okey kita nak tekankan color kejap color check dulu eh kalau awak letak acid kat dalam burek so yang dalam dalam conical flask adalah alkali bila alkali jumpa dengan phenolphthalein yes dia akan jadi warna pink so nak pergi pada titration tu neutralization tu dia akan jadi warna colorless sebab itulah pink tu colorless andai kata orang oh letak asid dalam conical flask dia dah lain dah ni sini tak boleh tiru dah kat jawapan sebelah ni. Okay dia akan jadi colorless tu pink. Uh, sebab asid duduk dalam conical flask bila kita tambah phenolphthalein dia akan jadi colorless juga. Sebab so, macam mana kita nak tahu neutralization berlaku kita add alkali dia akan jadikan uh, solution yang dalam conical flask tu sebagai pink, light pink. So kita akan cakap colorless tu pink. Okay seterusnya nombor lima ni salin yang sebelah lah kan. Okay, nombor lima apa jawapan Iman? Cepat, cepat Iman. Record the final burette reading, determine the volume of acid required 25.0 ah, yes. 0. ah, mq. Depends. depends lah. Okay, teng tengok yang ni eh. Sambung sini sebab tak muat. Okay then, nombor enam. Fill the conical plus again with 25.0 cm3 of sodium hydroxide. Yes, sodium without hydroxide. Without the penicillin indicator. Yes. Ah, ni jangan tidur sebiji ammonia ni. Bukan eh. Okay, nombor tujuh. Add 25.0 cm cubed sulfuric acid from ah. the burette into Sulfir the conical flask. Ah, Uh, Sulfir hydrochloric acid. acid. Ha, ah, hydrochloric acid from the burette kan. Okay, into conical flask and swirl it kan. Okay, next cepat. Pour the content of conical flask into an evaporating dish. Okay, and then nombor sembilan. Heat the mixture solely until saturated. Yes. 10. Sama sepuluh. Sama je dia kan. Ha, sama kan kejap teacher nak tengok ada tak benda lain. Tak ada kan benda yang sama tapi yang ini yang ini, yang ini daripada satu hingga tujuh tu check berdasarkan reaktor apa yang nak pakai okay. Thank you Iman. Iman dah bagi jawapan dah. Korang yang kena salin dan juga hantar snap pada teacher maknanya awak buat dah dalam kelas. Okay kalau tak ada tu kosonglah eh ya. ada part-part yang teacher total up semua homework. Okay, itu sahaja untuk kelas kita hari ini. Homework kita, homework awak lah. Yang ini. Yang ini snap jawapan bagi teacher. Sekali dengan yang ini. 57. 57. Cubalah. Okay, bila nak kena hantar since yang 57 ni hanyalah sikit saja Mungkin hari kami sekali Rabu tengoklah. Uh, sekejap je boleh siap kalau terus buat. Okay, itu sahaja kelas hari ini. Thank you semua. Assalamualaikum. Thank you, teacher. Thank you, teacher. Okay, bye.